kumpulan rock orang asli yang pertama. The Honesty yang terdiri dari 5 anak muda, 2 daripadanya wanita, merupakan kumpulan muzik rock orang asli yang pertama di Malaysia. Mereka berasal dari perkampungan orang asli Batu 12 Gombak, Selangor. Kemunculan kumpulan ini sejak 1974 dan hanya popular pada tahun 1987 telah mencatatkan sejarah apabila Zino Scati, pemain gitar utama, Roy Cati, gitar bass, Jeffrey Abu, gitar kedua, Yashik Hitam, drum, Rino Sondol dan Rosie Osman, penyanyi, dikatakan boleh membawa pelbagai rentak seperti rock, jazz, joget, rentak traditional dan sebagainya. Ramai generasi baru orang asli yang pada masa kini tidak tahu akan kemunculan kumpulan The Honesty ini. Diharapkan info ini memberi manfaat kepada semua, terutamanya masyarakat orang asli, untuk bahawa mereka pernah mencatatkan sejarah kumpulan rock orang asli yang pertama adalah The Honesty daripada dari Batu 12 Gombak.